Al-Fatihah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah kembali kerahmatullah ayahanda tercinta kami, Syekh Ahmad Fahmi Zamzam Al-Banjari, anak Dwi Al-Maliki pada 23 Rabiul Awal 1443 Hijrah bersamaan dengan 30 Oktober 2021 Masihi jam 6.45 pagi. Melalui perkongsian Ustaz Ahmad Dusuki di IG, beliau berkata, alam ini turut berduka cita mengiringi kepulangan ulama dunia, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kehidupan bukan di sini, tetapi Allah jadikan untuk di sana. Kita sedang beratur untuk menuju ke sana. Dunia hanyalah jambatan menuju ke sana. Kita semua mengenali Allahyarham Syekh Ahmad Fahmi Zamzani ini. Moga beliau turut mengenali kita untuk bersama kesolehan beliau ke sana nanti. Atas nama Presiden Pertubuhan Pendokong dan Pecinta Ulama, saya merakamkan takziah kepada seluruh umat Islam dan keluarga Allahyarham. Moga Allah mengurniakan darjatnya tertinggi di sisinya. Amin ya rabbal alamin.